Tinggal lagi 6 kotak untuk dibuka dalam Blockcase Marvel Studios The Infinity Saga Series number 3. Okay, alright. Let's go number 2. Okay, number 2. Beratnya ialah 72.5 gram. Okay, kandungan di dalam ini satu blind bag, satu instruction, satu base dan satu silika gel. 7.3 gram, 7.3 gram, okay. This is Captain America. Itu dah dapat Bucky Barnes. Ni dapat Captain America complete lah duo ni. Okay, pasang dulu. Alright, dah siap pasang Captain America. Wow, handsome lah dia ni. Tengok pusing sekejap. Simple je tapi handsome betul dengan dia punya shield, double shield ni kan. Dia tak ada shield yang bulat, dia ada this double shield yang Wakanda bagi dia kan. It's like a claw shield tapi tak adalah claw mana pun, tapi cool juga shield ni. This is really nice looking dude. Dia tak ada apa-apa accessories. Very simple looking Captain America. So kalau kita pairkan dengan Bucky Barnes kan, memang masuk gila dia orang dua ni kan. Dia orang dua best friends kan. Apart from that, of course, dia punya card dekat sini. So, what do you guys think about Captain America? Dah dapat Captain America. Now, tinggal lagi 1, 2, 3, 4, 5. 5 lagi otak. Which number is next?